Gambar siam pun dah. Apa dia? Yang ni masuk dalam apa UKLA tu. UKLA tu benar? UKLA yang duk internet speed tu. Oh, aku tak pakai UKLA. Aku pakai apa benda dah nama dia. Ya lah, aku suka pakai ni. Saya dalam tu, dia ada satu 5G network punya coverage. Itu betul ke 5G tu? Paling lambat dah kat siam? Infrastructure. Maksudnya daripada buat ke janji-janji nak buat? Yang merah ni is tak tested lagi. Yang apa? Yang ni semua yang color macam ni dah tested. Dia pakai untuk apa? Faji pakai untuk kelang lah. Takkan pakai untuk WhatsApp-WhatsApp lah kot. Dia punya stress saja lah. Dia punya tower, dia punya tu. Habis tu dia tak pakai 3G dah kawasan tu. Dia turun lompat ke 5G. Dia dah 4G. Yalah, maksudnya kalau mesti dia pakai 5G tu untuk kelang untuk apa kot. Yang ni tak tahu lah. Tapi kalau hang tengok 5G dia dekat Pekan, kat Anyai, Songkhlar. Tak ada. Yang tu aku tahu banyak website yang website yang tunjuk tengah-tengah malam apa jadi semua tu dia pun pakai 5G kot. So the thing is tak mana dia punya setting tunnel apa ni, sorry, kena kat sini tu Songkhlar. Ni Langkawi. Tak, so kita benefit berapa jauh ah? Apa dah? Berapa jauh sini pilang kau pi katakan Kedah? 40 kilo. Oh, dekat lah. Dari border. Macam KL pergi Port Klang lah. Alah, macam Lostang pergi Sungai Petani je. Tapi ada border lah. Payah sikit. Ni border. Alah, tak lama buka lah. Buatlah free trade area kat sini. Border kat sini. Tak? Ni free trade zone. Dia tak terpikir kot. Hang nak jadi menteri pun dia pun terpikir kot. Apa dah? Nak buat free trade zone lah benda semua tu. Alah, nanti dia buat. I mean, that's only logical lah. Kalau aku lah ni duk fikir macam Siam, Malaysia dengan Indonesia ni patut buka, patut buat tak ada border lah. Oh, senang kahwin lah tu, aku sokong. Tak lah. That's how we benefit. Yang ni apa, duk buat all these barriers juga. Barriers ni dah luar ni mo. Bila, so kalau kata yang how is yang tu lah free trade zone, basically how is going to spill over tu. Kalau buat border macam cakap tu, yang border boleh buka-buka tu, senang lah kita pergi meniaga kat Siam. Ya, yeah. Jual es kacang tu semua dia pun sukanya. Dia pun tak ada water canai kat Siam. Tengok, bukan susah pun nak buat canal tu. Yalah, Singapore, China boleh buat. China sanggup finance tu. So Singapore saat ni pekat duduk main situ lah. Dia pun main ni. Habis lah Iskandar semua dapat tak mau invest lah. Lepas belah macam tu lah. Itu tak tahu. Border city semua. Okey, kalau kata Kedah naik, macam yang bawah-bawah ni apa semua, KS, Selangor apa semua ni, orang semua pekat duduk lari sana lah. Yalah. Tak ada lah orang nak duduk kat Selangor lah. Penang nanti naik gila. Naik gila lah. Penang. Kedah tak tahulah. Kedah ni depend lah. Siapa dia? Kalau menteri lah jadi bingung kat lah. Kalau I tengok Penang lah ni, dia buat dia punya own apa 5G punya plan digital Penang. Dia pun dah tak mau harap dah dengan federal government. Kelantan untung tak kalau buka channel tu? Jauh. Kelantan jauh ah. Yang untung kali Penang, Kedah, Kangak apa jenuh naik lah sana. Kelantan jauh. Dia kalau belah sini Songkhlar, belah sana tu apa nama? Border dia macam tu. Sadau. Oh. Satun. So dia punya tu Songkhlar pergi Satun lah. Straight lah kanal dia. Kan bengkok-bengkok lah. Dia sini ada mountain. Dia ikut jalan ni lah lebih kurang. Tapi kanal ni dia kena buat straight lah. Dia ada lock sah tak tak? Ada. Dia kena buat lock. Dia kena buat lock. Dia tak boleh buat tunnel kapal masuk dalam tunnel. Tak tahulah. Engineering semua boleh. Lock boleh ke? Engineering semua boleh. Pasal lock jadi lambat kan? Dia nak kena pam ayam kan? Tapi that's the cheapest way lah. Kalau ayak laut belah kiri masuk laut belah kanan, dia ada efek lah kat situ. Macam ayak ni masin ni kurang masin ke apa-apa. Ada. Ada?
dia ada ekologi, ecological effect. Dia ada, dia macam-macam lah kena study. Even the water level will not be the same. Ikan lah ikan lah. Kalau kata belah Kelantan ni banyak sotong, saat ni belah Kedah banyak sotong lah, tak lama. Sini lah banyak sotong apa? Oh, saat ni sotong pindah pergi Kelantan lah, rugi kita. Tak tahu. Habis lah minyudang, minyudang sotong tu. Ni tu ratau, ni Siam, ni Langkawi. Tengok tu ratau. Oh, ambil sepi lah tu ratau. Tak bisa. Tak bisa tengok tu ratau eh. Lagi cantik daripada Langkawi. Orang duk pergi lah. Pasal dia the whole island tu, Siam turn into national apa? National conservation lah. Forest lah. Tak ada development. Siam pandai. Apa nak development? Okay, biar depa Langkawi yang develop, yang ni tinggal. Yeah, even kita punya apa? Conservation yang ni pun Siam lagi bang. Siapa orang Siam ni cerdik ah, pasal dia comel ah. Oh, dia banyak bercampur kan, kahwin sana kahwin sini kan. Dah, orang Siam ni cerdik pasal orang Malaysia yang bodoh.